Orang asli suku Batik di Kuala Lumpur, Gua Musang bukan berpunca daripada pencemaran air hasil aktiviti pelombongan di kawasan itu. Timbalan Menteri Besar Dato Mohamad Ahmad Nik Abdullah berkata, setakat ini berdasarkan laporan Jabatan Kesihatan, penyakit pneumonia berkaitan udara bukan daripada air. Sementara itu, Kementerian Kesihatan mengesahkan sebanyak 50 orang asli suku Batik di Kuala Lumpur, Gua Musang masih berada di 3 hospital di Kelantan. Dato' Sri Dr. Zulkifli menafikan penyakit itu berpunca akibat kencing tikus. Namun ia berkemungkinan juga akibat virus lain yang mudah berjangkit melalui pernafasan. Pihaknya sudah...